السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hari ini insyaAllah kita bersama dengan kitab Kisah Para Nabi pada muka surat 197. Masih lagi bersama dengan kisah Nabi Saleh alaihissalam bersama dengan kaumnya, itu kaum Thamud. Ya. 197 Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Naml, surah Thamud. Ya. Jadi kita boleh tengok Al-Quran suratul Naml, surah yang ke-93, muka surat 377. 377. Okey. Ayat 45, 53 lah. Ayat 45 sampai ayat 53. Tadi muka surat ni muka surat permulaan ya. Ini muka surat, kalau ayat 45 ni muka surat 39. 1 45 sampai 53. Okey. Surah ini surah Al-Qasas. Tadi silap. Muka surat 60 rakam safhah ayat 377. Okey, 377. Ayat 40. Muka surat 380, 381. Okey. Muka surat 381 mushaf ya. Tengok suratul Naml. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ini ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala cerita berkenaan dengan perutusan Nabi Saleh dan jawapan kaumnya terhadapnya. Allah Taala cerita tentang siapakah yang melakukan makar ataupun tipu daya ataupun kejahatan yang sehingga menyebabkan mereka itu semua disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan siksa dunia. Bagaimana Allah binasakan mereka, Allah sebut dalam Quran. Ini Al-Quran maknanya Allah Ta'ala begitu cerita yang benar yang telah dilupakan oleh zaman. Berlalunya peredaran zaman sejak sekian lama. Pada zaman Nabi Saleh AS sampailah pada zaman Nabi Muhammad SAW, cerita ni dah tertimbus, terkambus. Maka Al-Quran digali balik. Digali, dikeluarkan cerita ini untuk diambil iktibar oleh generasi generasi daripada zaman Rasulullah SAW sampailah kepada hari ini dan sampailah kepada hari kiamat. Sebab selama mana Al-Quran itu masih wujud ataupun masih dibaca di kalangan manusia. Selama ada orang yang beriman kepada Allah Ta'ala, Al-Quran itu akan dibaca lah. Ya. Baik, sini kan kita tengok terjemahan dia. Dan sungguh kami telah mengutus kepada kaum Thamud, saudara mereka iaitu Saleh, yang menyeru, sembahlah Allah, hendaklah kamu semua menyembah Allah. Tetapi tiba-tiba mereka menjadi dua golongan yang bermusuhan. Dia, Nabi Saleh AS berkata, wahai kaumku, mengapa kamu meminta disegerakan keburukan sebelum kamu meminta kebaikan? Kenapa kamu tak minta kebaikan kepada Allah Ta'ala supaya Allah beri petunjuk dan hidayah kepada kamu semua, supaya Allah selamatkan kamu dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat? Wahai kaumku, mengapakah kamu tidak memohon keampunan kepada Allah? Jadi para Nabi SAW menjelaskan kepada umat mereka supaya segera mohon ampun, beristighfar, bertaubat kepada Allah Ta'ala. Dan begitu juga kita umat Nabi SAW sentiasa disuruh kita beristighfar kepada Allah. Dan kita tahu fadilah istighfar itu sangat banyak lah. Di antaranya fadilah istighfar itu dia mengampunkan dosa-dosa kita, membersihkan diri kita daripada kekotoran dosa, dan Allah Ta'ala murahkan rezeki kita, Allah Ta'ala lapangkan kehidupan kita, lapangkan jiwa kita, Allah berikan kepada kita apa yang kita hajati, kan? Jadi begitu istighfar tadi. Jadi kita kena lazimi istighfar selalulah. Bukan dia payah pun nak sebut istighfar itu, kan? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sambil-sambil jalan je, sambil-sambil masak kat dapur je, kita boleh beristighfar kepada Allah. Sambil-sambil duduk dalam majlis ilmu ya. Astaghfirullah. Kan? Dan Nabi SAW ni duduk dalam satu majlis, Nabi banyak kali Nabi disebut Subhanakallah, Allahumma firli, kan? Subhanakallah, Allahumma firli. Baik. Jadi bila Nabi Saleh ucapkan begitu kepada mereka, supaya mereka tadi mohon keampunan kepada Allah, mohon kebaikan, jangan mohon keburukan. Tapi kaum Samud ni dia minta keburukan, dia tak minta kebaikan kepada Allah. Kerana kesombongan mereka, kan? Jadi kita sebagai umat yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita sentiasa mohon kebaikan kepada Allah Taala dalam setiap keadaan. Ya, contohnya hari-hari inilah yang kita mohon kebaikan kepada Allah Taala, keselamatan dan afiat, kesihatan yang baik, kan? Jauh daripada musibah, jauh daripada wabak ni, kan? Selamat daripada jangkitan wabak yang bahaya ni, kan? Yang ramai orang kena semalam, berapa ribu orang? Semalam 7,000 lebih, kan? 7,000 lebih. Bila nak habis ni? Bila nak turun ni?
Ya, gitu. Jadi benda tu berlaku dengan sebab tangan-tangan manusia lah kan. Apabila diberi saranan, perintah, dia pertama taat, tak mau ikut. Jadi benda tu dia berleluasa lah. Begitu. Jadi apabila sebab kauniyah tak diambil berat, kan? Jadi rosak lah macam tu. Kemudian mereka menjawab, kami mendapat nasi malang yang disebabkan oleh kamu dan orang-orang yang bersamamu. Mereka dituduh. Jadi semua nak tuduh kepada orang beriman. Jadi maknanya tuduhan kepada orang beriman ni bukan hari ni sajalah. Sejak zaman dulu lagi, sejak zaman para anbiya lagi kan, bersama dengan kaum mereka yang kafir ni kan. Sejak kita hari ni, kan, segala keburukan dituding kepada orang Islam. Contohnya, kita kata macam tuduhan-tuduhan keganasan, kan? Perkara-perkara yang bersifat keganasan dituding kepada orang Islam. Padahal orang Islam ni berlepas diri daripada keganasan yang dituduh tadi. Kan? Jadi orang kafir ni macam ni lah ibarat dia kan. Baling batu sembunyi tangan. Baling batu sembunyi tangan. Kan? Dia yang baling batu dia sembunyi. Dia yang melakukan keganasan. Dituduhnya orang Islam kan. Begitu. Dia ditudingnya jari tadi. Sebab tu Allah telah turunkan bala bencana ni untuk mereka kan. Untuk orang kafir ni macam tu. Keadaan mereka kan hari ni. Teruk kan. Kalau kena orang Islam itu ujian lah. Itu ujian. Jadi kami mendapat nasib malang yang disebabkan oleh kamu dan orang-orang yang bersamamu. Dituduhnya orang-orang Islam tadi. Macam tu. Dulu sampai hari ini macam tu lah. Tuduhan keburukan sentiasa dituding kepada orang-orang beriman. Lagi kuat kita berpegang kepada agama, lagi teruk tuduhan ditujukan kepada kita kan. Macam tu. Dia yang Nabi Saleh berkata, dia berjawab balik, dia jawab balik. Tuduhan kaum dia tadi terhadap dia. Dia kata, nasibmu ada pada Allah. Bukan kami yang menjadi sebab. Tetapi kamu adalah kaum yang sedang diuji. Kan, diuji. Kan, dengan apa nama? Kesenangan yang kamu diberikan kepada kamu. Kan? Maksudnya dengan kekuatan yang ada pada kamu. Gitu. Dan jumlah kamu yang ramai. Itu ujian. Dan di kota itu ada 9 orang laki-laki yang berbuat kerosakan di bumi. Ini penjenayah besar. 9 orang ni. Mereka tidak melakukan perbaikan. Mereka ni kerja dia buat fikir benda tak elok. Nak buat benda tak elok je. Mereka berkata, sesama mereka lah. Bersumpahlah kamu dengan nama Allah bahawa kita pasti akan menyerang dia bersama keluarganya pada malam hari. Nampak? Orang kafir dia macam tu. Dia akan cari waktu-waktu yang orang lalai. Waktu orang lalai ni pada waktu malam. Itulah yang dilakukan terhadap Nabi SAW ketika Abu Jahal bersama dengan pakatan dia merancang satu rancangan. Kan? Kita ambil setiap orang lelaki yang gagah-gagah daripada setiap kabilah. Kan? Dan kita pergi tetak Muhammad di malam hari ketika dia tidur. Dan setiap orang tetak satu tetakan. Nanti maknanya apabila kaum keluarga dia datang nak menuntut darah dia, maka nanti kita katalah pedang kami semua yang meletak. Maknanya kita ada beberapa kabilah. Jadi kabilah-kabilah ni semua bersatu lah. Jadi kalau keluarga Muhammad nak lawan kita, tak boleh lah. Memang mereka tak terlawan lah sebab mereka ni sikit. Kita ni jumlah yang majoriti, jumlah yang ramai. Ya? Jadi begitu. Itu yang dilakukan kepada Nabi SAW. Tapi Allah SWT memelihara Nabi SAW. Allah selamatkan Nabi daripada kejahatan kaum musyrikin Quraisy. Sehinggalah Nabi SAW daripada titik itulah Nabi berhijrah ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Zadahullahu tanwiran wa tashrifan. Baik. Kemudian kita akan mengatakan kepada ahli warisnya bahawa kita tidak menyaksikan kebinasaan keluarganya itu dan sungguhnya kita orang yang benar. Dan mereka membuat tipu daya dan kami pun Allah kata menyusun tipu daya juga. Wa makaru wa makarullah. Kan? Tapi tipu daya yang layak bagi kebesaran Allah. Tipu daya Allah maksud dia membalas
tipu daya orang-orang musyrikin. Bahawa perlakuan mereka dalam melakukan tipu daya itu akhirnya menimpa diri mereka sendirilah. Kan? Dengan kekuasaan yang takdir Allah Subhanahu Wa Taala dan kehendaknya, mereka nak buat makar, makar itu patah balik kepada mereka dan membinasakan mereka, kan? Gitu. Jadi begitu. Jadi al-makru ni maknanya perancangan untuk membalas keburukan orang kafir tadi, kan? Jadi tak bolehlah dinamakan Allah Taala itu sebagai makir, tak bolehlah. Kan? Jadi maknanya bukan semua perbuatan Allah Taala itu dijadikan nama bagi Allah, kan? Tapi setiap nama itu adalah menunjukkan kepada perbuatan Allah Subhanahu wa Taala. Maka perhatikanlah bagaimana akibat daripada tipu daya mereka, kata Allah. Bahawa kami membinasakan mereka dan kaum mereka semuanya. Maka itulah rumah-rumah mereka yang runtuh kerana kezaliman mereka. Kan? Sungguh pada demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang mengetahui. Ha? Ya. Dan kami selamatkan orang-orang yang beriman dan mereka selalu bertakwa. Ini habis ayat 45 sampai ayat 53 daripada surah An-Naml. Kemudian tengok dalam surah Fussilat ayat 17 dalam 18, dua ayat lah. Surah Fussilat, surah nombor 54, muka surat 477. 477 ayat 17 dan 18. Jadi maknanya ayat muka surat dia 479 lah. 478. Auzubillahi minasyaitonir rajim. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Allah kata, dan adapun kaum Samud, mereka telah kami beri petunjuk, tetapi mereka lebih menyukai kebutaan, kesesatan daripada petunjuk itu, maka mereka disambar petir sebagai azab yang menghinakan disebabkan ada yang telah mereka kerjakan. Dan kami selamatkan orang-orang yang beriman kerana mereka adalah orang-orang yang bertakwa. Jadi mungkin sebagainya ada kemuskilan lah tentang petunjuk yang Allah berikan kepada kaum Samud, ya. Apa maksud petunjuk itu? Petunjuk itu adalah petunjuk penjelasan lah. Hidayah ad-dilalah. Hidayah ad-dilalah, petunjuk dilalah, kan? Daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan diutuskan Nabi Saleh alaihi salam untuk menjelaskan kepada mereka tentang kebenaran dan kebatilan. Itu petunjuk dipanggil. Kami telah beri petunjuk kepada mereka, yakni kami telah utuskan kepada mereka Rasul kami untuk sampaikan kepada mereka tentang kami, tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksud dia. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Qamar, kan, ayat 23 sampai ayat 32. Tengok, kita buka pula surah Al-Qamar, ya. Surah Al-Qamar, iqtarabatis sa'atu wa insyaqqa al-qamar. Surah nombor 55 ayat muka surat 528 lah. Ya. Ayat 50 apa tadi? Ayat 23 sampai ayat 32. 23, 32. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Sampai itu ya. Jadi kaum Samud pun telah mendustakan peringatan itu. Maka mereka berkata, bagaimana kita akan mengikuti seorang manusia biasa di antara kita? Sungguh kalau begitu, kita benar-benar telah sesat dan gila. Maksudnya kalau kita ikut dia, memang kita ni orang gila. Apakah wahyu itu diturunkan kepadanya di antara kita? Pastilah dia yakni salih, seorang yang sangat pendusta dan sombong. Kemudian kata Allah, kelak mereka yakni kaum Samud akan mengetahui siapa yang sebenarnya sangat pendusta dan sombong itu. Sesungguhnya kami akan mengirimkan unta betina sebagai cobaan bagi mereka. Maka tunggulah mereka dan bersabarlah. Allah Ta'ala kata kepada Nabi Saleh alaihi salam. Dan beritahukan kepada mereka bahawa air itu dibahagi di antara mereka dengan unta betina itu. Hari ini dia minum, esok baru kamu boleh minum. Hari ini kamu tak boleh minum. Itulah selang-seli. Setiap orang berhak mendapat giliran minum. Maka mereka memanggil kawannya, lalu dia menangkap unta itu dan memotongnya. Maka betapa dahsyatnya azabku dan peringatanku. Kami kirimkan atas mereka satu suara yang keras mengguntur. Maka jadilah mereka seperti batang-batang kering yang lapuk. Dan sungguh itulah kami memudahkan Al-Quran untuk peringatan. Maka adakah orang yang mau mengambil pelajaran? Allah Ta'ala sebutkan. Kemudian surah Asy-Syams ayat 11 sampai 15 kan. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Kan? Jadi kadzabat Samud bitaghwaha, kaum Samud telah mendustakan rasulnya kerana mereka melampaui batas, yakni zalim. Idzin ba'atha ashqaha, ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka. Rasulullah naqatullah, kan? Berkatalah Rasulullah Nabi Saleh alaihissalam, ini unta Allah, kan? Biarlah unta betina dari Allah ini dengan minumannya, wasuqiyaha, dan minumannya, kan? Naqatullahi wasuqiyaha. Fakadzabuhu, namun mereka mendustakannya, fa'aqaruha, dan mereka menyembelihnya. Karena itu Rabb membinasakan mereka karena dosanya. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwaha, lalu diratakannya dengan tanah. Wala yakhafu uqbaha, dan dia tidak takut terhadap akibatnya. Ini Allah Subhanahu wa taala melakukan apa sahajalah. Nah gitu.
Jadi Allah sering menyebut Ad dan Samud secara berdampingan. Allah sebutkan Ad dan Samud secara berdampingan. Ad Samud kan. Dalam surah seperti tertera dalam surah At-Taubah, surah Ibrahim, surah Al-Furqan, surah Sad, surah Qaf, surah An-Najmu dan surah Al-Fajr, kan? Ada yang menyatakan ahli kitab tidak mengetahui berita tentang kedua kaum ini. Ya, kata Ibn Katsir rahimahullah. Kerana kitab Taurat tidak menyebut kisah keduanya. Namun Al-Quran menunjukkan bahawa Musa mengabarkan tentang dan kedua kaum ini seperti yang Allah sampaikan dalam surah Ibrahim. Ya, surah Ibrahim ayat 8 sampai ayat 2 ayat 8, ayat 8 dan ayat 9. Itu boleh buka Al-Quran kita tengok kan. Kalau kita hafal Quran, Masya Allah lah. Tapi kalau kita hafal Quran pun, dia tak boleh nak datang secara spontan. Dia boleh jadi silap juga. Buka mushaf tak apalah. Okey, surah Ibrahim surah 52 ayat 205, muka surat 255. 255 ya. Buka. Slow-slow. Perlahan-perlahan. Ayat 8 tadi kan. Ya. Okey, ayat surah Ibrahim 8 ayat 9. Muka surat 256. A'udzu billahi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم 8 dan 9 8 dan 9 tadi baik. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Dan Musa berkata, jika kamu dan orang yang ada di bumi semuanya mengingkari nikmat Allah, maka sungguhnya Allah Maha Kaya, Maha Terpuji. Apakah belum sampai kepadamu berita orang-orang sebelum kamu, iaitu kaum Nuh, Ad, Samud dan orang-orang setelah mereka? Tidak ada yang mengetahui mereka selain daripada Allah. Rasul-Rasul telah datang kepada mereka membawa bukti-bukti yang nyata. Itu dia yang Allah sebut dalam surah Ibrahim ni. Secara tekstual, tekstual ni menurut tulisan lah. Lanjutan ayat di atas adalah lanjutan dialog Musa alaihissalam bersama dengan kaumnya. Hanya saja kerana kaum Ad dan kaum Samud berasal daripada bangsa Arab, kaum Musa tidak menghafal kisah kedua kaum ini dengan baik. Meski kisah tentang keduanya telah dikenal pada zaman Musa, semua ini sudah kami bahas secara lengkap dalam kitab tafsir. Alhamdulillah. Jadi kalau kita nak tahu lebih lanjut, kita buka kitab tafsir Ibn Katsir lah. Yang terjemahan ada kan pada ayat ini ataupun surah-surah ni lah. Baik, kita lihat pula tajuk dia, kisah kaum Samud. Inti tulisan ini adalah tentang kisah kaum Samud, seperti apa keadaan mereka. Bagaimana Allah menyelamatkan Nabi Saleh alaihissalam dan para pengikutnya yang beriman. Okay?
Allah Taala sebut dalam kisah ni. Bagaimana Allah membinasakan kaum yang berbuat zalim kerana ingkar dan semena-mena serta menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah utusan Allah, Rasul mereka lah, iaitu Nabi Saleh alaihi salam ala nabiyyina salawatullahi wassalamuhu. Seperti yang telah kami sampaikan, kaum Samud adalah bangsa Arab. Kaum Samud adalah bangsa Arab. Mereka ada setelah kaum Ad, namun tidak memetik pelajaran daripada kisah kaum Ad. Dia tak ambil kisah yang berlaku pada kaum Ad tadi. Gitu. Kerana itu Saleh berkata kepada mereka, wahai kaum Samud, kepada kaum Samud, kami utus saudara mereka Saleh. Ya, Allah Ta'ala kata, kami utus kepada kaum Samud saudara mereka Saleh. Dia berkata, Nabi Saleh kata, wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan yang sembahan bagimu selain dia. Sungguhnya telah datang kepadamu bukti yang nyata dari Rabbmu. Ya. Ini unta betina dari Allah sebagai tanda untukmu. Biarkanlah dia makan, minum, makan di bumi Allah. Janganlah disakiti. Nanti akibatnya kamu akan mendapatkan siksaan yang pedih. Dan ingatlah ketika dia menjadikan kamu khalifah-khalifah setelah kaum Ad. Ni Allah Ta'ala sebut. Rakam balik. Allah rakam balik apa yang diucapkan oleh Nabi Saleh kepada kaum dia. Maknanya telah bernimpah azab kaum Ad tu. Tapi kaum Samud ni tak mau ambil pengajaran. Alah macam kita lah hari ni kan. Macam-macam pelajaran Allah Ta'ala tunjuk. Macam-macam musibah yang menimpa kan. Yang menimpa di negara jiran kita di Indonesia, musibah tsunami, kemudian musibah apa lagi kan, peristiwa apa di Palu tu kan, Palu gempa bumi dahsyat tu kan. Jadi Allah tunjukkan kita macam-macam lah. Tapi adakah orang ambil pengajaran, ambil perhatian? Tak juga. Orang buat maksiat macam tu juga kan. Kufur kepada Allah Ta'ala macam tu juga. Syirik kepada Allah Ta'ala pun macam tu juga. Gitu. Tak ambil pengajaran. Jadi inilah kisah kaum Samud. Dia ni panggil dia pun macam tu jugalah. Macam panggil orang ini lah, tak ambil pengajaran. Melihat kepada apa yang kebinasaan yang Allah binasakan kaum Ad. Dan ingatlah ketika dia menjadikan kamu khalifah-khalifah setelah kaum Ad dan menempatkan kamu di bumi, di tempat yang datar. Kamu dirikan istana-istana dan di bukit-bukit kamu pahat menjadi rumah-rumah. Maka ingatlah nikmat-nikmat Allah dan janganlah kamu membuat kerosakan di bumi. Iaitu Allah menjadikan kalian sebagai khalifah-khalifah setelah mereka, setelah kaum Ad. Agar kalian bisa memetik pelajaran daripada kisah mereka, apa yang berlaku pada mereka tadi. Dan melakukan sesuatu tidak seperti yang mereka lakukan. Ini pengajaran kan? Ambil pengajaran. Allah membolehkan kalian membangun istana-istana di tempat datar di bumi dan kamu pahat sebahagian dari gunung-gunung untuk dijadikan rumah dengan rajin. Surah Syu'ara ayat 149. Okay? Kita boleh tengoklah buka surah Syu'ara. Okay? Surah Syu'ara. Surah Syu'ara ni surah para penyair. Okay? Surah 20 surah 26 muka surat 360 surah Asy-Syu'ara ayat 149. 149. Okey. 373. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Daripada ayat 1 49 lah. Itu 49 tu ayat lah. وَتَنْحِتُونَ الْجِبَالَ بُيُوتًا.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. Ni, dan kamu pahat sebahagian dari gunung-gunung yang dijadikan rumah-rumah dengan rajin. Oh, kan? Dengan cergas, itu pandai dalam membuat, menata, mengukir lah kan. Mengukir dan memperkokoh rumah-rumah tersebut. Maka balaslah nikmat yang Allah limpahkan kepada kalian itu dengan rasa syukur, amal soleh dan beribadah hanya kepadanya semata yang tidak memiliki sekutu. Jangan sampai kalian menentang dan berpaling daripada ketaatan kepadanya, kerana pasti akan berakibat tidak baik. Ini maknanya peringatan kan? Peringatan. Kemudian tajuk Nabi Saleh alaihissalam berdakwah dengan kelembutan. Inilah dia dakwah para anbiya alaihissalatu wassalam kan. Kenapa? Kerana mereka ni nak menyelamatkan manusia. Datang untuk selamatkan manusia daripada terjun ke dalam neraka Jahannam. Kan? Menyelamatkan manusia daripada kesakitan. Ini para anbiya. Sebab tu mereka mengajak dengan penuh kelembutan. Ya. Nabi Saleh alaihissalam menasihati kaumnya. Ya. Apakah kamu mengira akan dibiarkan tinggal di sini, di negeri kamu ini dengan aman, dalam kebun-kebun dan mata air, dan tanam-tanaman, dan pohon-pohon kurma yang mayangnya lembut, kan? Ini mana dakwah Nabi Saleh. Ini Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara ayat 146, 147, 148. Surah yang kita tengok tadi lah. Kan? Surat 373. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم. Kemudian iaitu mayang yang bertumpuk, kan? Indah, bagus dan matang. Ayat 9. Dan kamu pahat dengan terampil sebahagian gunung-gunung untuk dijadikan rumah-rumah, maka bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku. Dan janganlah kamu mentaati perintah orang-orang yang melampaui batas, yang berbuat kerosakan di bumi dan tidak mengadakan perbaikan. Gitu. Kemudian Saleh juga mengatakan kepada mereka, wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan sebagimu selain dia. Ya qaum na'budullaha malakum min ilahin ghairuh. Kan? Dia telah menciptakan kamu dari bumi dan menjadikan kamu sebagai pemakmurnya. Inilah surah Hud ayat 61. Ya. Iaitu dialah yang telah menciptakan kalian daripada bumi dan menjadikan kalian sebagai pemakmurnya. Kita tengok surah, kita buka surah Hud. Dapat pahala ni kita buka surah ni, tengok kan, buka surah tengok. Walaupun kita, kalau ada sebahagian yang hafal, kan? Buka surat 123. Buka surat 221. Kan? Surah Hud. satu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. تدعي. Wahai kaumku, sembahlah Allah, dia telah menciptakan kamu daripada
bumi dan menjadikanmu pemakmurnya. Iaitu dialah yang telah menciptakan kalian dari bumi dan menjadikan kalian sebagai pemakmurnya. Dengan kata lain, dia memberikan bumi itu kepada kalian. Allah Ta'ala bagi tanah bumi ini kat kita. Untuk kita duduk padanya dan kita bekerja padanya mencari rezeki. Termasuk segala macam tanaman dan tumbuh-tumbuhan yang terdapat di sana. Dialah pencipta dan pemberi rezeki. Dan dialah berhak untuk diibadahi semata, bukan yang lain. Kerana itu mohonlah ampunan kepadanya. Iaitu lepaskan keyakinan dan agama yang kalian anut. Itu agama menyembah berhala. Segeralah beribadah kepadanya, kerana ia pasti menerima amalan kalian dan memaafkan kesalahan kalian. Sesungguhnya Tuhanku sangat dekat rahmatnya dan memperkenankan doa hambanya. Allah Ta'ala ni sangat dekat dengan kita lah rahmat dia. Rahmat dia sangat meliputi hamba dia kan. Dan memperkenankan doa hamba. Jadi kita minta lah apa segala hajat kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masing-masing ada hajat yang tersendiri. Maka masing-masing boleh memohon kepada Allah apa yang dia inginkan. Maka Allah akan mohonkan. Allah Ta'ala akan berikan kepadanya hajatnya dunia dan akhirat. Kita sekarang ni kita berada di dunia dan kita ada hajat-hajat dunia yang kita perlukan. Kita perlukan rumah, perlukan kenderaan, perlukan pasangan yang soleh, solehah, perlukan anak-anak yang solehat, solehin kan. Begitu. Wahai Saleh, sungguh engkau sebelum ini berada di tengah-tengah kami merupakan orang yang diharapkan. Itu sebelum engkau mengucapkan kata-kata itu, kami berharap kalau engkau adalah orang yang memiliki akal sempurna. Maksudnya seruanmu agar kami hanya beribadah kepadanya semata. Meninggalkan sekutu-sekutu yang biasa kami sembah. Dan meninggalkan agama nenek moyang kami. Kerana itu mereka mengatakan kepada Nabi Hud AS. Macam Allah SWT sebut dalam surah Hud ni ayat 62 kan. A'udzubillahi ayat 60. Kan hampa kata kepada Nabi Saleh kan Nabi Hud. Cerita kita masih dengan cerita Nabi. Cerita kisah Nabi Saleh. Bukan kisah Nabi Hud. Tapi dalam surah Hud lah kan. Dalam surah Hud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Mengapa engkau melarang kami menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami? Sungguh kami benar-benar dalam keraguan dan kegelisahan terhadap apa agama yang engkau serukan kepada kami. Maksudnya. Kemudian ayat seterusnya, kan Allah Ta'ala cerita tentang jawapan Nabi Saleh. Bagaimana Nabi Saleh jawab kaum dia tadi kan? Ayat 63 tu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت فما تزيدونني غير تخسير. Dia yang Nabi Saleh berkata, wahai kaumku, bagaimana pendapat kalian jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku yang diberinya aku rahmat dan diberinya aku rahmat, yakni kenabian. Maka siapa yang akan menolongku daripada azab Allah jika aku menderhakainya? Maka kamu hanya akan menambah kerugian kepadaku. Kan? Kata Nabi Saleh kepada kaumnya. Saleh menyampaikan kata-kata ini dengan lemah lembut dan dengan cara yang baik dalam menyeru kaumnya menuju kebaikan. Artinya, bagaimana menurut kalian jika apa yang aku sampaikan dan aku serukan kepada kalian ini benar? Apa gerangan alasan yang akan kalian kemukakan di hadapan Allah? Apa yang bisa melepaskan diri kalian daripada dari hadapannya sementara kalian menginginkan agar aku tidak lagi menyeru kalian untuk taat padanya? Aku tidak mungkin melakukan itu kerana sudah menjadi kewajipanku. Tugas aku, tugas dia.
Andai aku meninggalkan kewajipan ini, tentu tak seorang pun di antara kalian ataupun selain kalian bisa melindungiku daripada azab siksanya ataupun menolongku. Aku akan sentiasa menyeru kalian untuk beribadah kepada Allah semata yang tidak memiliki sekutu hinggalah Allah memutuskan perkara antara aku dan kalian. Jadi keputusan yang Allah Ta'ala berikan antara kaum Samud dengan Nabi Saleh alaihissalam adalah keputusan, itulah dia, kebinasaan terhadap mereka yang ingkar, dan Allah Ta'ala menyelamatkan Nabi Saleh dan orang-orang yang beriman dengan bersamanya. Gitu. Baik, kita lihat pula sikap kaum Samud ya kepada Nabi mereka. Ini Allah Ta'ala sebut dalam surah Asy-Syu'ara kan. Ayat 153. Sungguhnya kamu adalah seorang dari orang-orang yang kena sihir. Surah Asy-Syu'ara kan. Iaitu termasuk orang-orang yang terkena sihir. Maksud mereka Saleh terkena sihir dan tidak mengerti apa yang diucapkannya kalau menyuruh kami untuk beribadah kepada Allah semata yang tiada memiliki sekutu. Orang-orang musyrikin dia tak boleh nak terima bahawa Allah Ta'ala ni tak ada sekutu. Tak boleh terima benda tu. Dia nak kena kata juga Tuhan ni macam makhluk lah, kena ada sekutu, kena ada rakan kongsi dan sebagainya. Tidak, macam mana dia nak uruskan ni, nak uruskan itu kan. Ni. Ini fikiran orang-orang kafir tadi kan. Sedangkan Allah Ta'ala tidak seperti apa yang mereka katakan. Jadi demikianlah penjelasan majoriti atau mayoritas ahli tafsir. Kaum dia kata dekat dia ni kena sihir. Sebab tu dia tak tahu apa yang dia cakap. Menurut pendapat lain maksudnya adalah termasuk orang-orang yang memiliki sihir. Iaitu orang yang bisa menerawang. Menerawang ni buat benda-benda pelik-pelik lah. Mereka seakan-akan mengatakan kau tidak lain adalah orang yang memiliki sihir. Gitu maksud dia. Pendapat pertama lebih kuat berdasarkan kata-kata kaum Saleh selanjutnya dalam surah Syu'ara ayat 154. Surah Syu'ara tadi kita dah buka tadi kan, kita dah baca tadi. Tak apa, kita buka lagi, tak ada masalah. Boleh belakang. Kan 367. Surah 367. Asy-Syu'ara 154. 154. Okey, ma anta illa basyarum misluna fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin. Itu ayat dah. Engkau hanyalah manusia seperti kami, maka datangkanlah suatu mukjizat jika engkau termasuk orang-orang yang benar. Tengok cabaran mereka terhadap Nabi Saleh alaihissalam. Mereka minta agar Saleh menunjukkan mukjizat sebagai bukti kebenaran dan ajaran yang dia sampaikan. Mana ada tanda aku? Mana ada mukjizat kamu? Mana mukjizat kamu? Bila ditunjuk pada mereka tak beriman pula apa ni? Macam tu. Minta. Bila bagi-bagi, tak layan. Ada ni. Kemudian, surah ni juga ayat 155 kan? 156. 155. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. Jadi dia kata Nabi Saleh menjawab, ini seekor unta betina yang berhak mendapatkan giliran minum dan kamu juga berhak mendapatkan minum pada hari yang ditentukan. Dan jangan kamu menyentuhnya. Ini unta itulah dengan suatu kejahatan. Nanti kamu akan ditimpa azab pada hari yang dahsyat. Seperti yang Allah sampaikan di tempat berbeza, sungguhnya telah datang kepadamu bukti yang nyata daripada Rabbmu. Ini seekor unta betina dari Allah sebagai tanda untukmu, biarkanlah ia makan di bumi. Janganlah sakiti ia, nanti akibatnya kamu akan mendapat siksaan yang pedih. Ini dalam surah Al-A'raf ayat 73. Surah Isra ayat 59 pula, lain pula ni. Kan? Tapi makna yang sama lah. Makna yang sama. Tapi lain-lain surah ayat dia lafaz yang lain-lain. Kita boleh buka surah
Al-A'raf surah yang ke-7 ayat 73. Al-A'raf 151. Okey. Pelan-pelan. Al-A'raf 155 surah 1 Al-A'raf 73. Al-A'raf 73. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Jadi sungguh telah datang kepadamu bukti yang nyata dari Rabbmu, ini seekor unta betina dari Allah sebagai tanda untukmu. Biarkanlah ia makan di bumi Allah dan janganlah disakiti, nanti akibatnya kamu akan mendapatkan siksaan yang pedih. Dan telah kami berikan kepada Samud unta betina itu sebagai mukjizat yang dapat dilihat, tetapi mereka menganiaya unta betina itu. Itulah dia cerita yang Allah telah sebut tentang kaum Samud tadi kan, macam mana dialog percakapan di antara Nabi mereka Saleh alaihi salam yang berdakwah dengan begitu penuh kelembutan, berusaha untuk mengajak mereka supaya mereka selamat di dunia dan juga di akhirat. Tetapi mereka ini engkar, tidak patuh, mereka memilih kesesatan di atas petunjuk, ya. Lalu mereka melakukan perkara yang menyalahi arahan Allah Ta'ala. Dengan itu mereka ditimpa dengan azab yang pedih, kerugian yang nyata dunia dan akhirat, kekal di dalam neraka jahanam selama-lamanya. Itu dia. Jadi kemudian insyaAllah permintaan kaum Samud, ya. InsyaAllah kita sambung lagi lah bacaan ni minggu depan insyaAllah Ta'ala. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan dapat mengambil pengajaran dan iktibarlah di atas apa yang berlaku ke atas kaum-kaum yang sebelum kita kan. Kaum yang mengingkari Nabi mereka, menderhakai Nabi mereka. Jadi kesudahannya tidak ada yang baik bagi mereka, kesudahannya adalah kerugian ataupun kesakitan semasa di dunia sebelum kesakitan ataupun kerugian yang besar di hari akhirat nanti. Itulah dia. Saya cukuplah untuk waktu ini insyaAllah. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمين أستغفره إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.